Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan. Terima kasih diucapkan kepada panel yang bakal menonton video presentation saya. Dan juga saya amat berterima kasih kepada project supervisor saya iaitu Encik Wan Ahmad Faizal bin Wan Abdullah. Sebelum saya mulakan presentation saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Khairulbariah Binti dari kelas DKA5A. Tajuk presentation saya adalah Safety Alert Helmet for Construction Worker. The only way to ensure the safety of workers is by using safety equipment. Safety equipment yang saya maksudkan ini adalah termasuklah kasut boot, Google dan pakaian-pakaian keselamatan yang lain. Tujuan pengenalan safety equipment ini adalah untuk meningkatkan keselamatan dalam kalangan pekerja di kawasan contohnya sebagai mining, construction dan sebagainya. Problem statement. Problem statement yang pertama adalah many injuries caused by falling object, huge construction industry, most dangerous place. Kita tahu bahawa construction industry ni merupakan tempat yang sangat bahaya. Oleh itu, kita bagi mengelakkan perkara-perkara yang tidak diingin berlaku, PPE sangat penting untuk mengelakkan kemalangan yang akan berlaku dalam industri ini. Berikut merupakan statistik daripada Department of Occupational Safety and Health, DOSH. Saya ambil ini daripada source ini. Dan ini adalah case of fatal injuries in the construction sector and their cause. Didapati bahawa yang warna purple ini merupakan crush by object and material, iaitu antara kemalangan yang kedua tertinggi selepas fell from height. Bahagian seterusnya adalah objektif. Kami menyediakan 3 jenis objektif yang bakal dikaji dalam projek ini. Yang kedua, to design and install a sensor of circuit to the safety helmet. Dan yang kedua adalah kami design helmet ini menggunakan circuit Arduino, and then kami test workability of the sensor, sama ada sensor ini berkesan ataupun tidak kepada helmet yang bakal kami ciptakan. Untuk scope of study, helmet yang kami gunakan ini dia lebih kepada personal, dia fokus dia kepada personal protective equipment, PPE for safety at construction site. And then scope of study yang kedua adalah design and produce the helmet itu sendiri. Maksudnya helmet yang bakal kami gunakan adalah helmet yang biasa, dan kami upgrade helmet itu menjadi helmet yang boleh detect falling object daripada atas. Objek maksudnya adalah kebolehan sensor itu sendiri dalam detect location of the object yang jatuh daripada atas. Untuk metodologi, ini adalah metodologi yang kami buat sepanjang kami membuat projek ini, bermula daripada introduction, literature review, and then kami identify material dia. Lepas tu kami design circuit dia, kami design macam mana nak letak circuit tu dekat helmet tu, and then kita arrange komponen dia. Lepas tu kita test komponen dia sama ada dia jadi ataupun dia tak jadi, and then kita buat finishing design dia, sama ada nak letak circuit tu dekat mana dan sebagainya. And then kita orang testing dan kemudian tamatlah. Berikut adalah gancat yang kami buat sepanjang semester 5 ini, iaitu bagaimana kami conduct projek tersebut dengan jayanya. Okay. Identification of material, kami menggunakan iaitu Arduino Uno R3. Yang kedua adalah alat yang sangat berguna untuk detect objek, iaitu kami menggunakan ultrasonic distance sensor. Okey, buzzer. Buzzer ni kita tahu bahawa buzzer ni dia untuk warning ataupun untuk make sound lah.
Nah, di mana manusia ni dia ada 6 jenis deria. Kami memilih 2 jenis deria ini, iaitu pendengaran dan juga penglihatan. Pendengaran inilah saya maksudkan bahawa bila objek jatuh daripada atas, buzzer ini berfungsi untuk bagi pekerja itu alert. Okay. Seterusnya LED ya. Seterusnya bateri. Okey, bateri sangat penting untuk membolehkan circuit tu berfungsi dengan jayanya. And then objektif yang kedua iaitu design of circuit sensor. Nah, ini adalah Arduino PCB design yang kami cuba dulu sebelum kita install dekat safety helmet kita. Iaitu kita ada Arduino distance sensor jenis SCHR04, ada jumper wire untuk connection dia punya material dia, dan kita ada Arduino Uno, resistor ataupun perintang, LED dan juga buzzer. Ini adalah schematic diagram. Okay. Ini ada flowchart coding circuit di mana kami set ultrasonic, LED dan juga buzzer. Kami menggunakan coding yang sesuai, iaitu kami set 3 jenis keadaan, 3 jenis jarak di mana menentukan sejauh mana objek tu jatuh pada ketinggian yang berbeza. Seterusnya adalah design of safety alert helmet menggunakan SketchUp application. Ini adalah design yang saya buat sendiri menggunakan SketchUp. Ini di sini ada bateri di sini, dan di atas sini ada ultrasonic sensor. Ini adalah pandangan di atas ya. Pandangan daripada side belah kanan. Ini adalah Arduino Uno, ni adalah circuit yang ini adalah merupakan design yang pertama sekali kami buat sebelum helmet itu dicipta. Maksudnya kami conduct benda tu. Dan di sini kita cadangkan LED itu berada di depan supaya bila si pemakai yang memakai helmet tersebut, dia akan nampak lampu ataupun lampu LED tu. Dan juga buzzer berada di depan ni lah. Seterusnya adalah prototype. Ini adalah design yang kami telah buat. Ini di belakang ini adalah tempat letak circuit di mana dalamnya ada bateri. Seterusnya adalah prototype of safety alert helmet. Di sini kami design safety alert helmet yang kami buat ni, di mana dalam box ini iaitu kami letakkan circuit of the sensor, iaitu dalamnya ada bateri, ada connector to the battery dan juga circuit. Ya, circuit. Seterusnya pandangan atas helmet ini adalah, dan di sini ada ultrasonic sensor untuk kami buat dia secara ke atas untuk detect daripada objeknya daripada atas, iaitu bersudut 90 darjah. And then bottom view dia, di sini ada LED, ada 5 jenis LED. And then di sini ada buzzer. And then test the workability of the sensor to the safety alert helmet. Okay, sebenarnya kami tak ada spesifik testing untuk workability of the sensor yang kami install dekat helmet. Tapi the inspection of testing by using a PVC pipe at the curtain descent to release the object against to the safety alert helmet. The result can be defined if the sensor can detect the object. Okay. Kami setelah berbincang dengan SB kami cadangkan untuk membuat testing menggunakan pipe PVC yang berbeza ketinggian, dilepaskan objek, kenakan kepada sensor itu tadi, sama ada
sensor itu tadi dapat detect ataupun adakah buzzer itu triggered, adakah LED itu triggered. And then the result can be defined if the sensor can detect the object. Jadinya result yang kami peroleh ini berdasarkan distance dan juga buzzer dan total LED yang triggered. Ini adalah result yang kami perolehi daripada hasil uji kaji yang kami lakukan. Okay, discussion of the result. Apa yang kami perhatikan daripada result ini adalah the workability of the sensor is based on the velocity of the falling object, which means apabila velocity objek yang jatuh kepada sensor itu terlalu tinggi, makanya sensor yang kami gunakan tidak dapat detect objek yang jatuh berkenaan. Tapi apabila objek itu jatuh pada kelajuan yang rendah, bila dia jatuh begini, maka objek itu akan berbunyi. So conclusionnya adalah this study is expect to contribute the prevention of the construction ini. Seperti mana yang berdasarkan objektif 1, 2 dan ketiga, case study ini telah tercapai ketiga-tiga objektif, namun begitu ada sesetengah detect objek dalam ketinggian melalui laju yang tinggi. Oleh itu sensor boleh warn dengan properly, tapi dia bergantung kepada velocity objek yang jatuh tu. So untuk recommendation kami pertama adalah lightweight case for circuit and cover full of circuit to protect the circuit. Okay, yang seperti mana yang saya tunjukkan tadi, iaitu casing ini adalah sangat berat. Dia akan membuatkan pekerja yang menggunakan sensor ini tidak selesa membuat kerja kerana berat. Oleh sebab itu kami ingin suggestkan dia lightweight case lah. Lagi satu, apabila hujan, dia akan dapat protect lah circuit tu untuk ia kekal bertahan lama. Sekian saja daripada saya, Khairulbariah binti Haris. Terima kasih kerana sudi mendengar presentation saya. Terima kasih. Hi, Assalamualaikum. My name is Syamimi Binti Mohd Nasir and I'm from DKA5A. My matric number is 01DKA17F2020. Today I'm going to present about our final project. So our project supervisor is Encik Wan Ahmad Faizal bin Wan Abdullah, and then my group member is Khairulbariah binti Haris, and then Muhammad Iqbal bin Zamri. So our project title is Safety Alert Helmet for Construction Work. So we start by introduction. So the first is the risk of head injury to workers is constantly present. So maksud dia kat sini, risiko untuk kemalangan dekat kepala kepada pekerja sangat tinggi dan selalu terjadi. Seterusnya, the most serious risk are physical injury. So kebanyakannya yang kemalangan ni serius dan bukannya kecil-kecilan. And then the only way to ensure the safety of workers is by using safety equipment. So kalau macam kena kat kepala, so cara dia untuk halal lah dengan memakai safety helmet. So next is a problem statement. So first is many injuries caused by falling object. So kat sini kebanyakan kemalangan tu disebabkan barang yang jatuh. So apabila barang yang jatuh tu, dia akan kena kepala dahulu. So that's why kita kena pakai safety helmet. And then huge construction industry, ini kebanyakan kemalangan berlaku dekat construction yang besar, tidak kira besar atau kecil lah. And then construction work is a most dangerous place. Okay, so next move to objective.
Okay, our first objective is to develop the safety alert helmet with sensor. So, objektif kita pertama ni kita nak bina, nak tubuhkan helmet dengan sensor. Sebab sebelum ni hanya ada helmet, safety helmet tu saja. So, sekarang kita orang nak tubuhkan safety alert helmet dengan sensor. So, next is scope of study. Our scope of study is more focused to personal protective equipment (PPE) for safety at construction site. So we more focus at helmet because we want to prevent the object falling. So next is methodology. Okay, this is our flow chart. Okay, first kita start dengan introduction. Introduction ni kita orang cari tentang hal-hal helmet tu, pasal helmet tu. And then literature review. Literature review kita orang cari maklumat tentang bahan-bahan tu dan tentang helmet tu juga. And then identify material. So lepas kita orang dah dapat maklumat tentang barang tu, kita orang kenal pasti barang-barang kita orang nak dan kita orang beli. And then kita orang design. Lepas tu arrange komponen. So lepas kita orang beli tu, kita orang susun komponen-komponen yang ada untuk pasang dekat helmet tu. So after arrange komponen, we test the component. So kita orang test komponen tu function ke tidak. And then after that finish design, testing. So kalau testing tu tak menjadi, kita orang akan troubleshooting, kita orang susun balik. And then lepas dah testing dah semua, okay. So next is Gantt chart. Kalau tengok kat sini, minggu pertama hingga minggu ketiga material preparation. So kita orang ambil masa dalam 3 minggu untuk sediakan barang-barang. Dan lepas kita orang dah dapat barang tu, minggu ke-3 hingga minggu ke-10 pembelajaran, kita orang dah start construct the model. So kita orang buat tu ambil masa yang lama sebab kita orang bermain dengan coding apa semua. And then dalam masa 5 hingga 10, minggu ke-10, kita orang testing model. Sebab kita orang testing ni lama juga sebab coding tu ada problem. So ambil masa yang lama. So identification of material. Okay, first we use Arduino Uno R3. Kat sini kalau kita nak guna sensor tu, kita orang guna Arduino ni untuk bagi sensor tu function. So kalau tak ada Arduino ni, sensor tu takkan boleh berfungsi. So next is sensor yang kita orang pakai, which is ultrasonic distance sensor HDSR04. So basically it's used for detecting the distance to falling object using sonar. Okay, next is buzzer module piezo speaker. So buzzer ni lah yang kita orang guna untuk bagi bunyi dan bagi alert dekat pekerja yang pakai helmet tu. So next is light emitting diode LED. So kat sini kalau objek tu tadi sensor tu dapat detect objek tu, LED ni akan menyala mengikut jarak dia. And then last for our power supply is battery 9V. We use this because it's kecil dan senang nak simpan dia dalam, senang nak install dia dekat helmet. Okay, so design of our circuit. Okay, this is kat sini tengok, ini kita buzzer pasang kat switchboard ni. And then ini LED dia kat sini. Sini Arduino Uno. Then this sensor, ultrasonic distance sensor. Okay, so this is a schematic diagram. Okay, design ni kita orang menggunakan SketchUp. Sebelum tu design ni kita orang bina sebelumnya kita orang buat benda tu. So awal-awal kita orang design sensornya kat sini atas ni. Lepas tu Arduino memang kita orang letak kat belakang. And then LED dekat tepi ni. Buzzer sebenarnya kita orang dekat dalam, dekat tepi, dekat dengan telinga. Nanti kita tunjuk. Prototype of safety alert helmet. Okay, kalau tengok kat sini, ni pandangan belah kanan. Ni kita orang letak bekas untuk tutup
sebagainya. So kalau boleh tengok sini dalam ni ada Arduino Uno, and then bateri kita orang letak tepi tu. Okay, ni sensor dia kita orang letak dekat atas. Kita orang tebuk sebab nanti senang kalau objek jatuh, sensor boleh detect. Okay, ni bahagian bawah dia. So kalau boleh tengok LED kita orang letak dekat dengan mata. So kat sini bila dekat dengan mata, kita boleh nampak LED tu menyala. And then buzzer kita orang letak dekat dengan telinga. Test the workability of the sensor to the safety alert helmet. So dekat sini kita orang test helmet tu hanya dengan kita orang ambil satu objek, and then kita orang akan gerakkan dengan pakai ni helmet. Kita orang akan ambil objek tu, kita orang letakkan dekat, hanya kita orang buat test macam ni. So bila dekat dengan, kalau jarak dia kurang daripada 50, 5 LED akan trigger dan buzzer pun akan bunyi sekali. So for our result, so kalau untuk test yang pertama, so kalau jarak dia 50 dengan 100 hingga 100, buzzer dengan kesemua LED tu berbunyi dan menyala. So kalau untuk yang test ketiga dengan test keempat, jarak 150 dengan 200, buzzer kedua-duanya tidak berbunyi, dan total LED hanya 3 sahaja yang menyala. Dan seterusnya untuk test kelima, jarak dia 250, buzzer tidak berbunyi dan satu LED saja yang menyala. So discussion of our result. So dekat sini kalau objek tu lagi berat, so laju dia lagi tinggi. So kalau kita orang buat test menggunakan objek yang berat, ia akan merosakkan sensor tu sendiri. So sebab tu kita orang tak guna objek yang terlalu berat untuk testing itu. So for conclusion, this study is expected to contribute to the prevention of construction accident. A system in which ultrasonic distance sensor is attached to the safety helmet was developed in this study. The result confirmed that the system can classify when a safety helmet is being worn properly or not depend on the velocity of the object. For our recommendation, there's a few suggestions that will make this helmet improve. Okay, first is use a lightweight case for circuit and cover full of circuit to protect the circuit. So dekat sini tadi kalau tengok tadi kita orang guna bekas yang biasa dan mungkin agak berat. So kalau pakai helmet tu mungkin akan rasa berat sedikit. So kalau untuk improvekan lagi, mungkin boleh guna case yang lebih ringan dan cover full of circuit. So kalau cover tu boleh mengelakkan sebarang kerosakan lah. Okay, so next is use a high quality sensor for detect the object more faster and efficient. So kalau nak improvekan lagi helmet tu, better guna high quality sensor sebab kita orang guna sensor yang murah dan berpatutan dengan bajet kita orang. Sebab so kalau guna high quality sensor, dia akan detect objek tu lagi cepat dan cekap. Okay. So next is put the switch button for easy to on or off the sensor. So dekat sini kalau kita letak switch button on or off kat situ, sebab kadang-kadang kita pekerja yang guna helmet tu akan lalu bawah shielding apa semua. So sensor tu akan detect objek yang dekat dengan helmet tu. So ini akan membuat gangguan lah kepada orang sekeliling. So better letak switch button on or off. Okay, last is use a power supply that can long lasting, such as a small power bank that can put at the helmet. So kita orang kan guna helmet bateri dan volt. Bateri tu tak tahan lama. So case kalau nak tahan lebih lama, better guna power bank yang kecil tu dan muat dekat helmet. So that's all. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan membentangkan projek saya. Pertama, saya kenalkan diri. Nama saya Mohd Iqbal bin Zamri. Nombor matrik 01-DKA17F2019. Supervisor name Cik Wan Ahmad Faizal bin Wan Abdullah. Okay.
Untuk title project title Safety Alert Helmet sah for construction workers. Okay, saya akan beritahu tentang introduction. The only way to ensure the safety of workers is by using safety equipment, because the most serious risks are physical injuries, which can be as a result of the impact of a falling object or collision at the workplace. Okay, untuk problem statement, the most dangerous place sebab high fatality or accident are involved in the construction activities. Ini adalah catabah untuk problem statement. The cases of accidental occupational injuries. For the objective, to test the workability of the sensor to the safety helmet, kita akan buat test dengan menjatuhkan objek daripada atas. For the scope of the study, measure and detect the location of the object. Okay, kita akan bagi jarak untuk setiap objek tu, dia mempunyai jarak yang tertentu untuk sensor bekerja. Okay, for the methodology, kita ada flowchart di mana kita mula dengan introduction, lepas tu literature review and identify material, and then design and arrange komponen, dan seterusnya pergi kepada test komponen, dan jika test tu berjaya kita akan pergi kepada finishing design. Kalau tak berjaya kita akan ulang balik, and then dekat bila dah sampai finishing design kita akan pergi kepada testing sekali lagi, dan jika berjaya selesai, dan jika belum kita akan check dia punya troubleshooting lah. Okay, ini adalah Gantt chart, merupakan perkembangan projek kami daripada awal hingga akhir projek. Okay, untuk finding ataupun data analysis, develop the safety helmet with sensor. Okay, set up the Arduino set, and sensor akan bagi signal pada pekerja dengan menggunakan buzzer dan LED sebagai caution of danger. Okay, untuk identification of material, Arduino Uno R3 merupakan microcontroller sangat penting untuk buat sensor ni berfungsi. Lepas tu mengandungi kesemua keperluan yang untuk support sensor tersebut. Untuk ultrasonic distance sensor, dia untuk detect jarak, and then consists of two ultrasonic transmitter, speaker, a receiver, and a control circuit. Okay, untuk buzzer model pure speaker ni, dia berfungsi sebagai warning tone untuk alert pekerja. Okay, light emitting diode ataupun kita panggil LED, dia berfungsi dengan nyala mengikut jarak yang telah ditetapkan. Apabila objek itu jatuh, dia akan menyala ikut jarak yang telah ditetapkan. Okay, bateri 9 volt, dia sebagai power supply untuk connect sensor tu berfungsi. Okay, untuk design of the safety helmet ni kita menggunakan SketchUp application. Okay, untuk top view helmet macam ni, and side view. Okay, prototype of safety alert helmet. Untuk right view, dalam kotak ni adalah dia punya circuit, dan juga top view. Okay, untuk bottom view, kita nampak itu LED dan juga buzzer dan berada tempat yang telah ditetapkan. Okay, untuk test the workability of the sensor to the safety alert helmet, result akan diperoleh jika sensor tu dapat detect objek yang jatuh. Result setelah kami buat test,
Okay, untuk discussion of the result, workability of the sensor akan berkurang jika laju objek jatuh tu semakin meningkat. Untuk conclusion, sensor dapat berfungsi dengan baik ataupun tidak bergantung pada kelajuan objek yang jatuh. Okay, untuk suggestion, there are few suggestion that will make this helmet improve. Yang pertama, lightweight case for the circuit and cover full of circuit to protect the circuit. Seterusnya, use a loud buzzer sound for more alert, and then use a high quality sensor for detect the object more faster and efficient. The put the switch button for easy to be on or off the sensor, and use a power bank supply that can long lasting, such a power bank, small power bank.